orang dekat sini. Okay, dia orang dekat sini. Assalamualaikum. Oh. Ha? Oi, kita orang sini. Assalamualaikum. Salam. Keadaan? Alhamdulillah. Makan dah. Makan. Dekat rumah nak makan dah. Assalamualaikum. Nazar pun makan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, lama tak jumpa tu ah. Wei, gila ah. Cek. Eh. Ha. Salam. Bang. Okey ah. Oh, lama tak jumpa bang. Oi. Eh. Oi. Oh, ni dah jadi. Eh, awak ni yang selalu dekat artis tu ya. Oh, oh ni dah nak jadi apa dah ni? Saya macam ni nak awak lah. Allah Allah Allah. Hello. Assalamualaikum. Dah salam lagi. Eh alah ini ha. Hero gadis-gadis tak? Ya eh. Ya ya. Dah berapa dah ramai? Ha? Pukul berapa sampai? Dia orang gerak awal sikit. Nazar lambat sikit. Tuan. Saya tuan eh. Mana geng-geng awak ni? Kari lah. Boy dia tak ada lah. Anak dia ni. Mana? Teruk. Eh, pa. Tak bawa motor. Awek bawa motor ni apa cerita ni? Dia duduk belakang macam ni. Duduk belakang macam ni. Bahaya ni. Mana budak-budak ni? Tu budak-budak tok. Ada yang kosong kanan. Budak-budak tok ramai. Tok ada patung kat ni. Ha. Ha. Tapi dia paling pemalas. Aku tak jauh ni. Bawa. Dia buat kalut tu. Eh, mana apa ni? Sini pulau. Sini pulau. Siapa yang ada grup-grup sini tak ada? Kami dah. Malam kita jumpa dia. Oh, siang tak ada. Ikut mana? Ikut Batu Peringgi dulu. Ni. Peringgi? Tak tahu. Mei. Ha? Ipoh. Ah, jom. Ha. Ah, buat lambat malam. Gerak ikut masuk mana? Sibuk. Lambat Romi juga. Tapi basah lenjun semalam. Ah, kita masuk Peringgi Izzah. Ah, boleh? Batu masuk. Dia harap Izzah. Izzah ni gemuk ah. Ha, dah ingat mana dia? Oh, tak kahwin lagi. Aduh, masalah ni. Kahwin jadi sini ya. Eh, tapi tak boleh sini. Iya, masa depan hang. Tak boleh je. Belum. Aku tahu aku kahwin jadi sini. Tengok jalan dia. Ni ini dah gaya-gaya. Weh, tak boleh lah jadi macam ni tau. Memang tak boleh lah. Saya dulu macam ni lah. Apa lah? Tujuk gambar. Tak boleh, saya tak boleh jadi macam ni. Tak mungkin. Saya dulu cakap macam tu lah. Tahu, awak main skateboard dulu. Tak boleh, saya jadi macam ni abang. Abang Tan. Kena ikut lah lagi. Bang, beli jiwa eh pergi Langkawi bang. Oh, dia sini besar nak pergi sini. Tahu tak apa. Habis RM10,000. Aduh. Dah, nak tunggu apa? Jom. Tunggu panda. Panda kari. Kari. Mesej. Air pun tak ada. Air pun kari ke? Air tak tahu lah. Ye, yeah, campur-campur ah. Campur-campur ah. Kecil besar kita campur ah. Jangan resis ah. Jangan resis. Kecil besar kita campur. Oi, ini motor bapak orang. Lampun tu. Bang. Ni idola tiga orang ni tak boleh cakap apa. Lambat kesian dia pun tinggal teruk bang. Betul gerak sekali ya. Dia pun ni tak nak tunggu. Teruk betul. Payahlah. Tak guna benda. Saya pun tak tahu nak jual apa. Saya minat BMW bang. Tapi nak beli tak mampu bang. Alah, mampu je. Motor ni canggih bang. Saya nak swap ke? Nak sign boleh? Jom. Eh, dia orang nak keluar baris. Keluar baris. Hai, mana ni motor? Tengok geng-geng VS semua dah pakai SMAT tu.
Tuh, dah boleh pakai SP. Oh, jalan jam, sibuk. Pukul 8:30. Awak pukul 9. Sorang-sorang. Depa tinggi. Air tak ikut. Air kari. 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 Manusia sekarang ramai kari. Okay. Ni depan saya ni Papa Ayat. Ini yang dinamakan legend. Masih mengekalkan originality NVX tu. Ah, legend. Kalau datang ke KL, siapa tak pakai NVX, tak kena apa-apa. Jual lah NVX tu. Buanglah lombong. Apa tak kena apa-apa. Legend, bah. Boleh dah, boleh dah. Ada orang semua dah mengupgrade. Pelan-pelan. Ha? Mak? Mamat ni. Eh. Ah, ha, korang tak baik lah. Biar papa pakai NVX. Tak, kesian lah. Lapat jangan. Lapat jangan. Dia banyak komitmen. Tak payah bohong lah. Banyak komitmen. Anak dia sama je. Tiga. Tapi ni dia sayang bini. Dia buat simpanan dekat bini dia. Tamu tak? Jom. Eh, tak belum lagi. Kena kari. Tak, jom. Batu Peringgi pun jam tau. Tak syok. Jam-jam ni semak tak syok. Nak potong-potong susah mak. Bahaya. Hey guys, bila kita keluar rumah kan, selalu kalau kita lebih daripada 2 marhalah sebelum keluar rumah tu, kalau boleh kita buat solat, solat sunat musafir. InsyaAllah doa supaya perjalanan kita Allah selamat, Allah jaga kan, InsyaAllah. Lagi satu, bila kalau keluar macam ni, bila kita jumpa kawan-kawan, kita niat kerana Allah SWT. Bertemu dan berpisah kerana Allah SWT, salah satu daripada apa, 7 orang yang mendapat perlindungan aras Allah SWT. Betul? Haa. Mari. Yeah. Mana-mana rancak. Di sini rancak.
InsyaAllah Allah berkati sahabat-sahabat saya ni dunia akhirat, sampai syurga Allah SWT insyaAllah. Amin. Kita berkawan bukan pasal motor je, kita berkawan kerana kita berkasih sayang kerana Allah SWT, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaAllah. Eh, Tok mana Tok? Dia pergi mana? Dia pergi mana belakang? Macam ramai je kena tinggal ni. Ke depan ada lagi? Ada lagi depan kan? Ya. Ada lagi lah depan. Ada lagi lah depan. Yang tadi bird tadi, bird manjung. Ah, okay. So sekarang diorang bertangkap gambar dekat sini insyaAllah. Tak bagi? Ha? Dia tak bagi ramai-ramai? Bagi luar. Saya berhenti tadi. Panas sangat lah. Kita berhenti seminyak sekejap. Beli air sekejap. Lepas tu kita jalan balik lah. Diorang dah dekat kempangan. So kita gerak kempangan lah. Mari lah. Lap sikit, lap sikit. Ya. Mana mereka? Mana mereka? Mana-mana rancak? Di sini rancak berdosa. Yeah. Oh pandai lah, motor bagi pandai, koma lepas cepat redup. Mana marah rancak, di sini rancak. Sidai eh bang? Bersidai ke bang? Kain basah. Ha? Kain basah? Perut lampu. Sampai-sampai jatuh. Lepas tu diorang nak pusing pulau, lepas tu pergi makan, gitu-gitu je lah. Sini kalau tak biasa jangan ni lah. Kadang-kadang ada pasir, ada lumut, bahaya. So kita kena hati-hati lah, hati-hati. Boleh nak lah macam ni lah, ni corner patah ni, ni bahaya. Kalau overshoot, jam. Kereta retam pun bahaya dengan abang. Oh, syak. Syak, syak, syak. Wow. Sangat-sangat. Oh, lega. Okay, kita stop untuk solat. Kita sekarang ada dekat masjid mana ni? Tahu lah pula. Jom kita solat dulu, insyaAllah.